Dan kita teruskan dengan laporan terkini yang baru kami terima. Polis Diraja Malaysia PDRM memerlukan lebih masa untuk menyiasat dengan teliti 5 ahli keluarga suspek serangan Balai Polis Ulu Tiram 17 Mei lalu. Sehubungan itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, itu adalah justifikasi penahanan 5 ahli keluarga suspek berkenaan mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA mulai Jumaat lalu. Apakah 7 hari cukup, 10 hari cukup? Berdasarkan kepada magnitude insiden ini, jadi kita katakan bahawa pihak polis memerlukan tempoh yang lebih lama untuk menyempurnakan siasatan bagi mitigate isu keselamatan ini supaya keselamatan rakyat, keamanan yang memberi kesan kepada kehidupan rakyat. Apalagi ketika Singapura memberikan reaksi mengetatkan lagi laluan dia.